Hai kawan-kawan, apa khabar semua? Sehat? Okey, hari ini Deepawali ya. Dalam video ni, saya mengambil kesempatan mengucapkan Happy Deepawali kepada semua subscriber saya dan saya mengucapkan Happy Deepawali kepada kaum India yang berada di seluruh dunia ini ya. Okey, Happy Deepawali. Okey, dalam video ni saya nak masak vegetable biryani ya. Okey, jom kawan-kawan kita tengok bahan-bahan dan cara memasak. Dalam pressure cooker ni, saya dah masukkan 4 sudu makan minyak ah. Lepas tu saya masukkan dua helai daun biryani atau daun salam, 1 batang kayu manis, 4 cengkeh, 4 buah pelaga dan 2 bunga lawang ah. Hari ini bunga lawang ai semua dah pecah-pecah dah. Ai masukkan lebih kurang dalam 2 kentung bunga lawang. Okey, sekarang minyak dah panas, kita dah masuk bahan menumis. Kita sekarang start menumis ah. Okey, sekarang saya nak masukkan 1.5 sudu makan jintan putih. 6 biji cili padi, saya belah 2. Sedikit daun kari ya. Kita kacau sekejap ah. Sekarang saya nak masukkan 1 biji bawang besar, saya kira nipis ah. Sekarang kita kacau bawang besar ni sampai layu, wangin dan bertukar warna. Okey, sekarang saya nak masukkan 2 sudu makan pis halia dan bawang putih ya. Kita kacau sampai bawang putih dan halia ni okey wangi nah. Okey, sekarang saya nak masukkan mix vegetable lah, kita boleh dapat dekat supermarket dah. Saya masukkan 1.5 cawan ah. Satu biji ubi kentang, saya potong dadu ah. Setengah biji capsicum ataupun cili bengali ya, setengah biji ya, saya potong dadu juga. Sedikit beans ah, saya potong kecil sikit ya, macam ni. Sekarang kita kacau sebati ya, kita kacau sebati. Okey, sekarang saya nak masukkan garam secukup rasa ya. Sekarang saya nak masukkan 1/2 sudu makan gula. Okey, kita kacau sebati ya. Kita kacau sebati, kita tutup 5 minit ya. Api kena slow ah. Okey, dah 5 minit ah. Sayur-sayuran ni kena masak lebih kurang 50% ah. Sekarang saya nak masukkan 3 sudu teh serbuk ketumbar. Okey, lepas masuk serbuk ketumbar, kita kacau sebati ya. Okey, sekarang saya nak masukkan beras ah. Ini beras basmati ya. Saya dah rendam 30 minit ya. Okey, sekarang saya nak masukkan beras ah. Beras ni 3 cawan ah ataupun 1/2 kilo ah. Lepas masuk beras, kita kacau sebati ya. Sekarang kita tutup dia lebih kurang 2 minit dah. Okey. Okey kawan-kawan, dah 2 minit ah. Okey. Sekarang saya nak masukkan 6 cawan air ah. Untuk 3 cawan beras, kita masukkan 6 cawan air. Okey.
kita kacau sebati, kita rasa garam semua okey tak? Kalau tak cukup, tambah garam. Okey, kita kacau sebati. Lepas tu, api kena tinggi untuk 5 minit. Ah. Okey, kita tutup. Kita masak di atas api yang tinggi untuk 5 minit. Lepas tu, api slow selama 15 minit. Okey? Okey, kawan-kawan. Nasi dah 15 minit. Ah. Nasi dah masak dah. Sekarang, saya tutup api. Saya tak buka penutup. Bah. Saya nak steam dia lebih kurang 15 minit. Okey? Lepas nasi ni siap masak, jangan buka dulu. Ah. Okey, tutup api. Tunggu 15 minit baru kita buka. Okey? Okey, kawan-kawan dah 15 minit. Ah. Okey, nasi biryani vegetarian. Okey, dah siap. Ah. Akhir sekali saya taburkan sedikit daun ketumbar. Okey, kawan-kawan, nasi biryani vegetarian kita dah siap. Okey, kawan-kawan, nasi biryani vegetarian kita dah siap. Ah. Nasi ni sedap makan dengan ayam tanduri. Ya. Hari ni saya buat ayam tanduri, ya, tapi saya tak sempat buat video sebab Deepawali. Saya harap kawan-kawan cuba resipi nasi biryani vegetable ni dan bagi komen di inbox saya. Okey, kawan-kawan, jangan lupa subscribe untuk mendapatkan video-video terbaru saya. Bye!